Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda sedang menonton berita nombor 1 Tontonan Malaysia bersama saya Farah Syafiqah dan Kapi Nyampai. Baiklah, dan saya Intan Suraya, teruskan 15 minit bersama kami. Baru-baru ini, Malaysia telah memperkenalkan hikmat pajak gadai yang berlandaskan syariah iaitu Ar-Rahnu. Ar-Rahnu adalah merupakan satu barang yang berharga untuk dijadikan sandaran yang terikat dengan hutang bercanggar yang boleh dibayar dengannya sekiranya hutang tersebut tidak dapat dijelaskan. Terdapat 4 rukun yang berlandaskan syariah. Yang pertama adalah akidah, yang mana mempunyai 2 pihak berkontrak, iaitu pihak yang terbabit dengan kontrak tersebut. Seterusnya adalah sirah, yang mana lafaz kontrak iaitu ucapan yang diucapkan oleh pihak yang berkontrak dan juga merujuk kepada pemeterai kontrak. Selain itu ialah marhumih, iaitu hutang adalah punca kontrak dimeterai dan menjadi tanggungan pegadai yang mesti dijelaskan kepada penerima gadaian. Yang keempat adalah marhun, iaitu barang gadaian, barang yang diserahkan kepada penerima gadaian sebagai canggaran kepada hutang penggadai. Ar-Rahnu mempunyai pelbagai jenis institusi di dalam Malaysia. Antaranya ialah Majlis Agama Islam Negeri, Pertubuhan Bukan Kerajaan iaitu lebih dikenali sebagai NGO, dan juga perbankan. Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam Malaysia YaPEIM adalah sebuah yayasan yang ditubuhkan oleh Kerajaan Persekutuan pada 13 Oktober 1976 dan diperbadankan di bawah Trusted Incorporated Akta 1952. YaPEIM merupakan peneraju dalam perkhidmatan mikrokredit Ar-Rahnu sejak tahun 1993 melalui Bank Kerjasama Rakyat Malaysia Berhad iaitu Bank Rakyat, dan seterusnya pada tahun 2000 melalui Koperasi YaPEIM Berhad KYB. Antara tujuan utama di sebalik penubuhan perniagaan melalui program Ar-Rahnu ini adalah untuk memperkasakan lagi tahap ekonomi ummah dan juga YaPEIM sendiri agar lebih mampan dan mampu menjana pembangunan sosioekonomi masyarakat. Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam Malaysia YaPEIM akan melaksanakan konsep baharu yang dinamakan Aqad Tawarruq dalam perkhidmatan Ar-Rahnu atau pajak gadai Islam. Pengerusi Lembaga Pemegang Amanah YaPEIM iaitu Datuk Muhammad Daud Bakar berkata, konsep ini adalah pinjaman berasaskan penggabungan kontrak kad, rent dan wadiah yad damanah dengan berlandaskan piawai syariah. Pada tahun 7 Februari 2020 bersamaan dengan 16 Jamadil Akhir 1441 serentak di semua cawangan Ar-Rahnu YaPEIM seluruh Malaysia telah mengaplikasikan konsep At-Tawarruq melalui penawaran produk seperti Ar-Rahnu Prestige, Ar-Rahnu Emas, Ar-Rahnu Business, Ar-Rahnu Didik dan Ar-Rahnu Care. Konsep At-Tawarruq ini merupakan dimensi penting kepada perkhidmatan mikrokredit Ar-Rahnu YaPEIM yang sentiasa peka dengan perkembangan muamalah Islam dan terus ditambah baik dari semasa ke semasa. Ini merupakan objektif bagi Ar-Rahnu YaPEIM iaitu menyediakan kemudahan mikrokredit secara mudah, cepat dan amanah kepada masyarakat, terutamanya golongan yang berpendapatan rendah, untuk kegunaan sebagai modal perniagaan secara kecil-kecilan dan juga lain-lain aktiviti yang produktif bagi membangunkan sosioekonomi ummah sebagai alternatif kepada masyarakat untuk memenuhi keperluan tunai melalui transaksi gadaian yang berlandaskan hukum syarak. Visi kepada Ar-Rahnu YaPEIM adalah institusi unggul menerjui pembangunan sosioekonomi secara inklusif dan berkesan bagi kesejahteraan ummah, manakala misi pula adalah komited dalam usaha memperkasakan ekonomi ummah dan penyampaian bagi perkhidmatan yang terbaik, efisien dan berintegriti. Bersama-sama kita pada hari ini wartawan TV 5A Emiliah Sharina yang berada di lokasi. Okay, terima kasih kepada rakan setugas saya Farah Syafiqah yang kini berada di studio. Okay, bersama saya Nur Emiliah Sharina Binti Abd Rahim di Buletin MIM. Okay, saya akan menerangkan lebih lanjut mengenai Ar-Rahnu YaPEIM. Okay, saya akan menerangkan sedikit mengenai produk yang ada di Ar-Rahnu YaPEIM. Okay, Ar-Rahnu YaPEIM mempunyai 4 produk. Yang pertama ialah Ar-Rahnu Prestige. Ar-Rahnu Prestige digunakan untuk sebarang tujuan yang umum sahaja. Selain itu, produk yang kedua ialah produk bisnes. Okay, produk bisnes menawarkan margin pinjaman sebanyak 80% daripada nilai marhun, daripada nilai emas iaitu marhun, dan pembiayaan per transaksi adalah sebanyak RM75,000. Okey. Yang ketiga ialah produk Ar-Rahnu Emas. Okey. Ar-Rahnu Emas menawarkan margin pinjaman sebanyak 80% daripada nilai emas marhun dan pembiayaan per transaksi sebanyak RM100,000. Terakhir sekali ialah Ar-Rahnu Didik. Okey, Ar-Rahnu Didik menawarkan pembiayaan margin pinjaman sebanyak 75% dan menawarkan pembiayaan per transaksi sebanyak RM50,000. Itu saja, saya juga akan menerangkan tentang syarat kelayakan Ar-Rahnu YaPEIM. Okey, sebagaimana kita semua tahu, syarat kelayakan yang umum semestinya haruslah berwarga negara Malaysia sahaja, 18 tahun ke atas, berakal, tidak berada di bawah pengaruh alkohol dan juga dadah, serta tidak muflis. Seterusnya, cara menggadai di Ar-Rahnu YaPEIM. Okey, yang pertama sekali, langkah yang pertama, pergi ke Ar-Rahnu YaPEIM yang berdekatan. Okay, membuat bayaran sebanyak RM10 untuk keahlian seumur hidup. Yang ketiga, membawa emas sebagai cagaran berserta dengan maikat atau tongkat pengenalan. Yang keempat, memberi maklumat waris yang lengkap. Dan yang terakhir sekali, mengisi form permohonan gadaian yang telah disediakan di kaunter Ar-Rahnu YaPEIM. Seterusnya, saya akan menerangkan tentang tempoh gadaian di Ar-Rahnu YaPEIM. Okay, tempoh yang pertama ialah tempoh gadaian asas iaitu tempoh matang selama 6 bulan. Yang kedua ialah tempoh lanjutan yang pertama selama 2 bulan. Yang ketiga, tempoh lanjutan yang kedua selama 2 bulan juga. Jika melebihi selama 10 bulan yang telah ditetapkan, barang gadaian atau pembarang gadaian iaitu gadaian semula dibenarkan tapi perlu membayar tempoh pasukan. Akhir sekali, saya akan menerangkan tentang proses gadaian yang ada di Ar-Rahnu YaPEIM. Okay, proses yang pertama, barang kemas akan diuji untuk mengetahui nilai mutunya. Yang kedua, barang kemas akan ditimbang untuk mengetahui berat barangan tersebut. Yang ketiga, pinjaman akan diberikan 65% untuk gadaian kali pertama atau 70% untuk gadaian kali yang kedua daripada nilai barang kemas tersebut. Yang keempat, isi dokumen yang diperlukan. Dan yang terakhir sekali, anggaran masa proses dijalankan dalam masa 15 minit bagi setiap artikel dan dalam atau situasi urus niaga yang normal. Saja daripada saya, kembali ke rakan tugas saya di studio. Banyak belanja tu bang. Eh mak, payung kita bocor lah. Ada rezeki nanti kita beli baru. Ar-Rahnu cepat. Ar-Rahnu mudah. Bagus. Syukur alhamdulillah. Cepat dan mudah. Ar-Rahnu YaPEIM. Cepat dan mudah. Baiklah, terima kasih kepada saudari Emilia Sharina, rakan penyampai yang berada di lokasi. Ar-Rahnu YaPEIM mempunyai cara-cara untuk menebus semula barang gadaian, iaitu dengan membawa salinan surat akuan gadaian yang berwarna biru dan juga perlu membawa kad pengenalan pelanggan bagi memastikan bahawa barang kemas tersebut adalah milik pelanggan. Justeru, pelanggan juga perlu membayar barang kemas tersebut mengikut jumlah keseluruhan bagi kos pinjaman dengan upah simpan terhadap barang kemas tersebut. Penebusan oleh pelanggan boleh dibuat secara ansuran atau sekaligus sebelum atau pada tarikh matang yang telah ditetapkan di dalam surat akuan gadaian. Sementara itu, Ar-Rahnu YaPEIM hanya menerima barang-barang kemas saja. Antara mutu emas yang hanya diterima adalah 999, 950, 916, 875, 835 dan 750 saja. Selain itu, barang-barang yang berbatu seperti belian dan sebagainya adalah diterima tetapi nilai pembiayaan yang diberikan berdasarkan nilai kandungan emas saja. Di samping itu, Ar-Rahnu YaPEIM juga menerima emas putih dengan hanya mutu 18K saja. Emas putih tertakluk kepada kandungan emas di antara 70 hingga 75% dan kandungan perak tidak melebihi 12%. Oleh itu, emas putih yang mempunyai 70 hingga 74% emas maka dikategorikan sebagai standard emas 700, manakala kandungan emas yang berada dalam emas putih melebihi 75% dikira sebagai standard emas 750. Menurut institusi Ar-Rahnu YaPEIM, tidak dikenakan cas sampingan atau lebih dikenali sebagai bunga dalam pinjaman oleh pelanggan. Tetapi ia hanya dikenakan kadar upah sebagai upah simpan barang kemas tersebut. Kadar upah simpan hanya dikenakan sekitar 70 sen berdasarkan nilai emas barang gadaian, bukan atas nilai pinjaman. Oleh itu, institusi Ar-Rahnu YaPEIM hanya mengenakan kadar upah simpan yang rendah bagi memudahkan urusan pelanggan untuk membayar semula jumlah gadaian mereka. Pada waktu yang sama, institusi Ar-Rahnu YaPEIM juga membenarkan sekiranya hanya wakil yang menebus semula barang gadaian, tetapi perlu memenuhi syarat-syarat yang telah ditandatangani oleh pemilik barang gadaian. Seterusnya, perlu membawa salinan kad pengenalan pemilik barang gadaian atau pemilik surat akuan gadaian dan juga kad pengenalan wakil. Baiklah, saya akan teruskan bersama rakan setugas saya yang berada di luar studio. Silakan Hanan. Pada rakan penyampaian saya di studio, saya Nurul Hanan Binti Ahmad Yassin. Apa yang saya dapat kongsikan tentang Ar-Rahnu YaPEIM ini adalah bagaimana dan apa yang perlu kita buat jika kita kehilangan surat akuan gadaian. Seperti mana yang kita tahu, surat akuan gadaian ini sangatlah penting untuk mengesahkan bahawa penggadai telah membuat sebarang gadaian. Jika kita kehilangan surat akuan gadaian ini, kita perlulah mendapatkan surat sumpah dari cawangan Ar-Rahnu YaPEIM yang berkenaan dan bawa surat sumpah tersebut untuk dicap dan disahkan oleh Pesuruhanjaya Sumpah atau pihak mahkamah. Baik, seterusnya apakah kelebihan Ar-Rahnu YaPEIM ini? Yang pertama, Ar-Rahnu YaPEIM ini dapat memperkasakan tahap ekonomi ummah dan Ar-Rahnu YaPEIM sendiri agar lebih mapan dan mampu menjana pembangunan sosial ekonomi masyarakat. Bukan itu sahaja, margin pinjaman yang disediakan adalah sebanyak 80%. Itu adalah salah satu sebab kenapa anda semua perlu menggadai di Ar-Rahnu YaPEIM. Mesti anda tertanya-tanya apakah perbezaan institusi YaPEIM dan juga institusi konvensional. Yang pertama sekali, institusi YaPEIM ini tiada kadar cas faedah yang digunakan. Hal ini kerana ianya adalah institusi yang mematuhi skala syariah. Okay. Penggadai hanya perlu membayar upah simpan sahaja dan upah simpan ini berasaskan nilai marhun. Manakala institusi konvensional perlu membayar kadar cas faedah. Contohnya jika penggadai lewat membayar hutang tersebut. Seterusnya, institusi YaPEIM ini mempunyai cas perkhidmatan yang sangat rendah, manakala institusi konvensional mengenakan kadar cas yang sangat tinggi dan boleh jadi ianya meminta cas pendahuluan dahulu walaupun kegiatan ini adalah dilarang di dalam akta. Baiklah, jika anda ada sebarang pertanyaan, boleh terus hubungi pihak Ar-Rahnu YaPEIM di 0322723597 ataupun boleh terus ke cawangan Ar-Rahnu YaPEIM yang berdekatan dengan anda. Okey, baiklah, itu sahaja daripada buletin ni. Bertemu lagi kita di hari yang sama dan waktu yang sama di TV 5A. Sekian, terima kasih.